Falsafah dua elit. Di atas peta geopolitik dunia, sempadan di antara keamanan dan huru-hara seringkali dipisahkan oleh sebaris garisan yang amat tipis. Di garisan halimunan inilah manusia-manusia biasa bertukar menjadi bayang-bayang yang menggerunkan. Mereka tidak didendang di dada akhbar, nama mereka dipadamkan daripada rekod awam. Namun impak operasi mereka mampu mengubah takdir sesebuah negara di dalam sekelip mata. Di dalam dunia operasi khas bertaraf global, terdapat dua nama yang menduduki kasta tertinggi di dalam hierarki ketakutan musuh. Dua pasukan yang dilahirkan daripada acuan geografi, doktrin dan keperluan politik yang berbeza, namun berkongsi satu DNA yang sama. Keberanian mutlak di hujung senapang. Mereka adalah grup gerak khas GGK daripada Malaysia dan First Special Force Operational Detachment Delta, atau lebih digeruni dengan nama Delta Force daripada Amerika Syarikat. Jadi, mari kita bedah anatomi kedua-dua raksasa elit ini. Grup Gerak Khas atau GGK ialah tunjang utama kepada formasi pasukan khas Tentera Darat Malaysia. Dilahirkan pada tahun 1965 di tengah-tengah kehangatan era konfrontasi. Unit ini tidak dibentuk di dalam bilik kuliah yang selesa. Mereka dilahirkan di dalam lumpur, di bawah rimbunan pohon hutan hujan khatulistiwa yang tebal. Memburu musuh yang licik dan kejam. Doktrin utama GGK adalah peperangan tidak konvensional, peninjauan khas, sabotaj strategik dan yang paling utama, pakar tanpa tandingan di dalam peperangan hutan, jungle warfare. Bagi GGK, hutan bukanlah musuh. Hutan adalah sekutu, rumah dan kubu parit yang paling selamat. Kini, kita alihkan pandangan kita beribu-ribu batu ke barat, ke arah Fort Bragg, Carolina Utara. Di sinilah terletaknya pusat operasi Delta Force, unit misi khas Tier 1 milik Tentera Darat Amerika Syarikat. Ditubuhkan pada tahun 1977 oleh Colonel Charles Beckwith selepas melihat keperluan Amerika Syarikat terhadap sebuah unit anti keganasan yang pantas dan rahsia. Delta Force dibentuk untuk menjadi instrumen politik global milik White House. Doktrin Delta Force bukanlah untuk bertahan di dalam hutan, tetapi untuk menyerang dengan ketepatan pembedahan, surgical precision, di mana-mana sahaja di atas muka bumi ini. Mereka adalah pakar di dalam tindakan terus, direct action, penyelamatan tebusan berisiko tinggi di kawasan urban dan operasi memburu sasaran bernilai tinggi atau high value target. Jika GGK adalah hantu yang menguasai kegelapan belantara, maka Delta Force adalah bilah pisau halimunan yang mampu menembus masuk ke dalam kubu paling hebat di dunia, melaksanakan misi dan hilang sebelum debu sempat membumi. Dua entiti ini mewakili dua falsafah peperangan yang berbeza. GGK mempertahankan kedaulatan tanah air dengan taktik improvisasi dan ketahanan fizikal yang mengatasi logik manusia. Manakala Delta Force pula mengunjurkan kuasa ketenteraan Amerika ke seluruh pelosok dunia dengan sokongan dana berbilion dolar dan teknologi satelit yang paling canggih. Namun, apabila lapisan luar ini dikupas, yang tinggal pada kedua-dua pasukan ini hanyalah kehendak besi untuk terus hidup dan juga menang. Penapisan neraka. Seseorang tidak dilahirkan sebagai komando. Mereka ini ditempa di dalam relau api yang membakar segala sifat kemanusiaan yang lemah, meninggalkan hanya semangat yang tidak boleh hancur. Proses penapisan bagi menyertai GGK dan Delta Force adalah ujian manusia yang paling kejam pernah direka di dunia. Bagi seorang perwira atau anggota tentera Malaysia yang menawarkan diri untuk memakai beret hijau GGK, perjalanan mereka bermula di kamp Sungai Udang, Melaka. Namun kubur bagi impian mereka terletak di dalam paya bakau dan hutan tebal. Kursus asas komando GGK adalah sebuah perjalanan menembus neraka dunia selama 12 minggu. Fasa pertama menguji ketahanan fizikal asas, di mana calon dipaksa berlari berpuluh kilometer dengan bebanan penuh di bawah terikan matahari khatulistiwa yang membakar kulit. Namun, ujian sebenar bermula apabila mereka melangkah masuk ke fasa hutan dan juga fasa paya. Di sinilah mental mereka dicarat-carat. Calon dipaksa merangkak di dalam selut hitam yang dipenuhi lintah, nyamuk, tiruk dan ancaman sang bedal.
Mereka diletakkan di dalam situasi kelangsungan hidup, survival, di mana mereka perlu mencari makanan sendiri daripada apa sahaja yang disediakan oleh alam semula jadi. Puncak kepada penyiksaan ini adalah fasa ikhtiar hidup dan juga tawanan. Calon diburu seperti binatang di dalam hutan. Sesiapa yang tertangkap akan dibawa ke kem simulasi tawanan musuh. Di sini mereka akan disiksa secara fizikal dan mental, dinafikan tidur dan didera di dalam air sejuk bagi menguji sejauh mana mereka mampu menyimpan rahsia tentera. Ramai yang tewas, ramai yang menangis dan ada yang pulang dengan kecederaan kekal. Hanya mereka yang mempunyai jiwa yang lebih keras daripada keluli akan melangkah keluar pada hari graduasi, dianugerahkan beret hijau dan pisau komando yang suci. Bagaimana pula dengan Delta Force? Pemilihan mereka tidak bermula daripada rekrut biasa. Calon yang ingin menyertai Delta Force perlulah datang daripada unit yang sedia elit. Kebanyakannya adalah para veteran daripada US Army Rangers atau Green Beret yang sudah mempunyai pengalaman bertempur di medan perang sebenar. Pemilihan mereka dijalankan di kawasan pergunungan terpencil di Virginia. Jika GGK mengutamakan ketahanan fizikal yang digabungkan dengan ketabahan mental di dalam persekitaran alam yang ekstrim, Delta Force pula menumpukan kepada ujian psikologi yang sangat mendalam dan keupayaan navigasi solo. Fasa pertama memerlukan calon berjalan kaki berpuluh-puluh batu bersendirian di dalam hutan dan pergunungan yang tebal, membawa beg galas seberat lebih 20 kg tanpa peta yang lengkap dan hanya berpandukan kompas. Mereka tidak diberitahu di mana garisan penamat dan mereka tidak diberitahu berapa masa yang ditetapkan. Mereka dipaksa bertempur dengan minda sendiri di dalam kesunyian yang mencengkam. Selepas tubuh mereka hancur dikerjakan oleh ujian fizikal, fasa yang paling ditakuti bermula. Lembaga penilaian psikologi. Calon akan duduk di hadapan barisan pakar psikologi ketenteraan dan pegawai kanan Delta Force. Mereka akan disoal siasat dengan soalan-soalan yang direka khusus untuk mencari retak terkecil di dalam personaliti mereka. Delta Force tidak mahu seorang Rambo yang meluru tanpa otak. Mereka mahukan seorang intelektual yang mampu membunuh. Manusia yang mempunyai tahap kecerdasan emosi yang tinggi, tenang di bawah tekanan maut dan mampu membuat keputusan strategik di dalam masa 1 milisaat. Kadar kegagalan bagi kedua-dua kursus ini melebihi 90%. Ini bermakna daripada 100 orang yang mendaftar, belum tentu 10 orang akan terselamat. Senjata dan teknologi. Di medan perang moden, otot dan keberanian barangkali tidak mencukupi jika tidak digandingkan dengan instrumen pemusnah yang tepat. Di dalam aspek kelengkapan, perbezaan di antara JGK dan Delta Force mencerminkan jurang ekonomi dan falsafah ketenteraan antara sebuah negara membangun dan sebuah kuasa besar dunia. Delta Force adalah anak emas kepada Pentagon. Mereka mempunyai akses kepada tabung dana yang seolah-olah tiada hadnya. Setiap operator Delta Force dibekalkan dengan persenjataan yang diubah suai mengikut anatomi dan keselesaan peribadi mereka. Daripada rifle gempuh HK-416 yang ikonik, sehinggalah kepada sistem optik pandangan malam Quad Eye GPN VG-18 bernilai puluhan ribu dolar yang mampu mengubah malam yang gelap gelita menjadi secerah siang. Bukan itu sahaja, operasi Delta Force disokong oleh rantaian teknologi yang amat digerunkan. Sebelum mereka melangkah masuk ke dalam sasaran, ruang udara di atas mereka sudah dikawal oleh drone pengintip halimunan yang menyalurkan data video masa nyata terus ke dalam tablet taktikal di pergelangan tangan mereka. Mereka mempunyai sokongan satelit ketenteraan yang mampu mengesan haba tubuh manusia di sebalik dinding konkrit. Delta Force bertempur dengan maklumat penuh. Mereka tahu di mana musuh berada, apa senjata yang dipegang dan ke mana arah musuh akan melarikan diri sebelum pertempuran sebenar bermula. Manakala di seberang parit, GGK Malaysia beroperasi dengan falsafah yang berbeza. Walaupun hari ini GGK dilengkapi dengan senjata moden seperti Colt M4, rifle penembak hendap berketepatan tinggi dan peralatan optik moden, intipati kekuatan GGK bukan terletak pada gadget yang melekat pada tubuh mereka. Kekuatan mereka terletak pada keupayaan improvisasi taktikal dan kelangsungan hidup tanpa bantuan teknologi. Di dalam hutan hujan khatulistiwa,
Peralatan elektronik yang canggih seringkali gagal, kelembapan yang tinggi, air hujan yang mencurah-curah dan dahan pokok yang tebal mampu melumpuhkan isyarat satelit dan merosakkan bateri gadget di dalam masa beberapa jam. Di sinilah kepakaran GGK terserlah, di mana tentera barat akan menjadi buta apabila teknologi mereka mati. Operator GGK pula semakin berbahaya. Mereka mampu membaca jejak musuh pada sehelai daun yang patah. Mereka mampu mengesan kehadiran manusia melalui bau atau perubahan bunyi unggas hutan. Persenjataan GGK direka untuk tahan lasak, mudah diselenggara di dalam lumpur dan membawa kesan kemusnahan yang maksimal kepada jarak dekat. GGK membuktikan bahawa senjata yang paling berbahaya di medan perang bukanlah senapang yang dipegang, melainkan otak dan jiwa manusia yang mengoperasikannya. Gema di Pasar Bakara, rempuhan bersama GGK dan 19 RAMD. Namun, tiada teori atau analisa di atas kertas yang mampu menandingi ujian sebenar di medan pertempuran. Terdapat satu detik di dalam sejarah ketenteraan moden di mana takdir kedua-dua angkatan ini, pahlawan daripada Malaysia dan elit daripada Amerika, akhirnya bertemu di dalam sebuah krisis yang hampir meragut nyawa tentera terbaik Pentagon. Detik itu berlaku di bumi Mogadishu, Somalia pada 3 Oktober 1993. Operasi Gothic Serpent, anjuran Amerika Syarikat, bertujuan untuk menangkap pegawai-pegawai kanan pemimpin militer. Jeneral Muhammad Farah Aidid telah bertukar menjadi sebuah mimpi ngeri yang paling gelap buat Washington. 2 buah helikopter kebanggaan mereka, MH-60 Black Hawk, ditembak jatuh oleh roket RPG militer Somalia. Di tengah-tengah kepekatan debu dan runtuhan bangunan di Pasar Bakara, kawasan yang dikenali sebagai wilayah yang paling maut di dunia pada waktu itu, sekumpulan operator Delta Force dan US Army Rangers terperangkap. Mereka telah dikepung rapat oleh ribuan militer bersenjata berat yang dahagakan darah. Cubaan awal oleh konvoi kenderaan Amerika untuk menyelamatkan mereka telah gagal dengan tragis selepas dihujani peluru daripada setiap bumbung dan tingkap bangunan. Masa telah semakin suntuk. Operator Delta Force yang terperangkap mula kehabisan peluru. Angka-angka kecederaan meningkat. Darah wira-wira Amerika mengalir di atas tanah padang pasir yang panas. Kuasa besar dunia yang memiliki satelit, drone dan jet pejuang kini terduduk melutut. Mereka tidak mampu untuk menebusi masuk ke dalam kubu maut tersebut. Apabila semua harapan seolah-olah sudah mati, satu-satunya angkatan yang mempunyai keberanian besi untuk melangkah masuk ke dalam api neraka itu adalah Batalion Malaysia Malbat 1. Dan malam itu, Malaysia tidak menghantar infanteri biasa. Mereka menggerakkan 2 kombinasi maut, 19 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD Mekanis sebagai otot perisai dan elemen penggempur serta penembak hadap daripada Regimen ke-11 Grup Gerak Khas GGK sebagai taring gempurannya. Jam telah menunjukkan pukul 11 malam apabila konvoi kenderaan perisai RPZ Condor milik 19 RAMD mula bergerak memecah kegelapan Mogadishu. Di dalam perut besi Condor yang sempit duduk bahu-membahu anggota RAMD dan komando GGK. Mereka tahu ini bukan misi keamanan biasa. Ini adalah satu perjalanan sehala ke dalam kawah maut. Sebaik sahaja roda-roda Condor memasuki sempadan Pasar Bakara, pintu neraka telah terbuka luas. Letupan roket RPG menghujani konvoi Malaysia. Peluru-peluru pengesan daripada mesin gun militer Somalia mengoyak malam, menghempas dinding besi kenderaan perisai Condor dengan bunyi gema yang mengerikan. Namun, tiada setapak pun pemandu 19 RAMD yang melepaskan pedal minyak. Di bawah hujan besi, mereka terus maju dengan tekad yang tidak boleh ditawar-menawar. Di dalam salah sebuah kenderaan, Korporal Mat Aznan Awang memegang steering dengan penuh ketegapan sebelum satu letupan RPG menembus masuk dan meragut nyawanya sebagai seorang yang syahid. Kematiannya tidak mematahkan moral. Ia malah menyemarakkan lagi api marah suci pahlawan Malaysia. Rempuhan berani mati konvoi 19 RAMD telah berjaya memecahkan kepungan yang sebelum ini dianggap mustahil oleh tentera Amerika. Sebaik sahaja pintu belakang Condor terbuka di zon ranap helikopter,
komando GGK melompat keluar ke atas jalan raya. Di sinilah aksi yang membuatkan operator Delta Force yang berada di situ terpaku dan tergamam. Di dalam keadaan huru-hara di mana debu tebal menghalang pandangan dan peluru melintas beberapa inci hanya daripada telinga, operator GGK bertindak dengan ketangkasan yang luar biasa, menggunakan kepakaran pertempuran jarak dekat CQB dan pertempuran malam yang tidak konvensional. Komando GGK meluru ke lorong-lorong sempit tanpa rasa takut. Di atas bumbung bangunan, penembak hendap GGK dengan rifle berkaliber tinggi memetik picu dengan tenang, memadamkan kedudukan penembak RPG militia satu demi satu sebelum mereka sempat menembak konvoi. Operator Delta Force, lelaki-lelaki Tier 1 yang sering memandang rendah unit luar, terpaku melihat bagaimana askar-askar Malaysia ini bertempur dengan keberanian yang melampaui batas logik manusia. Di tengah-tengah hujan peluru yang mampu melumpuhkan mental sesiapa sahaja, komando GGK dan infanteri daripada 19 RAMD teguh membentuk perimeter pertahanan dinding manusia. Mereka menarik keluar operator Delta Force dan Rangers yang sudah kehabisan peluru dan cedera parah. Memikul mereka masuk ke dalam perut kondor sambil sebelah tangan lagi membalas tembakan musuh di bawah perlindungan perisai 19 RAMD dan darah berani komando GGK. Baki tentera elit Amerika itu berjaya dibawa keluar daripada zon maut Pasar Bakara. Pengiktirafan dunia membongkok hormat. Keesokan harinya, apabila matahari terbit di Mogadishu, landscape ketenteraan global telah berubah selama-lamanya. Filem komersial barat dan propaganda Hollywood mungkin cuba memadamkan atau mengecilkan peranan besar ini daripada layar perak demi menjaga ego sebuah kuasa besar. Namun sejarah yang tertulis dengan darah tidak akan pernah boleh dipadamkan oleh dakwat sinematik. Komander-komander tertinggi tentera Amerika Syarikat termasuk General William F. Garrison secara terbuka meletakkan penghormatan tertinggi kepada keberanian tentera Malaysia. Di dalam dokumen rasmi Pentagon dan surat penghargaan yang dihantar terus daripada Washington ke Kuala Lumpur, empayar ketenteraan terbesar dunia itu mengakui satu hakikat. Jika bukan kerana keberanian luar biasa dan kesanggupan 19 RAMD serta GGK Malaysia untuk merempuh maut pada malam tersebut, nama-nama operator Delta Force dan Rangers yang terselamat pasti sudah lama terukir di atas batu lisan di tanah perkuburan Arlington. Kepada komuniti operasi khas dunia, daripada SAS Britain sehinggalah kepada Delta Force Amerika, mereka terpaksa mengaku dan mengakui bahawa kehebatan sesebuah angkatan tidak diukur pada jumlah bajet berbilion dolar, gadget taktikal ataupun publicity media. Lelaki-lelaki Delta Force yang terselamat pada malam itu tahu apabila semua sistem digital mereka gagal dan mereka kehabisan peluru, keberanian fizikal, keteguhan iman dan ketangkasan taktikal beret hijau serta pahlawan mekanis Malaysia lah yang memastikan mereka dapat pulang melihat keluarga mereka semula.